<laughs> sekarang baru panik. Ha, baru panik. Baru panik. Satu video tular. tentu ha, anda mempunyai satu video tular yang memaparkan timbalan Presiden AMNO. Timbalan Presiden AMNO sekarang ni, ah, ha, Tok Matasan. ah ha, dia dia telah uh, dirakam di dalam satu video yang memaparkan timbalan Presiden AMNO Datuk Seri Muhammad Hasan membuat ucapan berbaur provokasi. terhadap polis. <laughs> ah, viral satu Malaysia video ini sekarang. Datu Seri Muhammad Hasan membuat ucapan berbaur provokasi terhadap polis. Tetapi, tuan-tuan dan perempuan, itu adalah rakaman lama dan sudah dia siasat sebelum ini. Oh, rupa-rupanya repost. Ah, hanya satu Ripos. Ah, repost. Repost semula. Ah, Ketua Polis Negeri Sembilan mengesahkan. Diputi Komisioner Ahmad Zahir Muhammad Yusuf berkata, kejadian itu telah berlaku sebenarnya tahun 2018 yang lalu lagi. Ketika Muhammad masih menjadi Menteri Besar Negeri Sembilan. Oh, 2018 lagi waktu dekat-dekat pilihan raya. Ah, Harap-harap lepas ini Tok Matasan lebih bijaklah. Kira-kira jam 10.55 malam 23 Oktober lalu, Polis telah menerima hantaran klip video lama berkaitan ucapan oleh Muhammad ketika di uh, rantai Ecopark di Rembau 19 Mac 2018. Isi video itu memaparkan video itu memaparkan ucapan Muhammad membuat provokasi akan memberi jaminan terhadap individu yang melakukan jenayah kepada pihak yang memfitnah kerajaan. Kes itu sudah disiasat mengikut Seksyen 505-B Kanun Kesiksaan, katanya dalam satu kenyataan hari ini. Beliau berkata, orang ramai dinasihatkan supaya tidak mencetuskan suasana tegang dengan memuat naik video dan isu lama di media sosial bagi memastikan proses pilihan raya dapat berjalan lancar tanpa menimbulkan kegusaran, serta mengancam keselamatan dan ketenteraman awam khasnya di negeri sembilan. Mana-mana individu katanya yang dikesan mengeluarkan kenyataan yang boleh menimbulkan kegusaran awam boleh didakwa mengikut seksyen yang sama. Dan jika sabit kesalahan boleh dihukum penjara dua tahun atau denda atau kedua-duanya. Tindakan juga boleh diambil mengikut seksyen 233 kurungan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. terhadap individu yang memuat naik menggunakan media sosial untuk menyebar maklumat palsu. Muhammad yang ketika itu juga sebagai Ketua Perhubungan Amno Negeri Sembilan berucap ketika pelancaran Briged Gempur Pemuda BN Rembau. Okey, so hati-hati nah uh, dengan apa yang di di di, di post. Tapi hairan jugalah, saja-saja nak tanya, bagaimana pula dengan dokumen-dokumen lama? Dalam video tak boleh, bagaimana dengan dokumen lama? Sebab sekarang ini memang banyak berlegar di seluruh status uh, grup lah, entah Facebook lah, Instagram lah, Whatsapp lah, SMS pun <laughs> Ada dokumen email pun sama, ada dokumen-dokumen lama uh, yang dikeluarkan semula, bagaimana pula dengan itu? kenapa adakah video tidak boleh tetapi dokumen boleh sebab dokumen-dokumen lama yang melibatkan orang-orang politik di dibongkar semua, dikurik-kurik dalam semua. anda tahu untuk apa? Saya pun tidak pasti, adakah untuk menjatuhkan nama baik seorang bakal calon ke Apakah tidak pasti. Jadi saya harap semua orang dapat ikut undang-undang daripada uh, negara Malaysia ini. Jangan buat sesuatu yang salah. Uh, dan saya harap juga pihak berkuasa juga dapat uh, membuat guideline yang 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 jelas. Adakah dokumen tidak boleh sama macam video pun tidak boleh sebab dia dia kata uh, tidak mencetuskan suasana tegang dengan memuat naik video dan isu lama di media sosial. Okay, jadi jangan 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 memuat naik dan video dan isu lama. Jadi bagaimana dengan dokumen-dokumen yang lama yang dikorek semua ditempelkan? Adakah itu boleh atau tidak? Okay, Denyut Nadi suara rakyat. Bergema di channel ini saya uh, nasihatkan kepada seluruh rakyat Malaysia berhati-hati dengan apa yang kamu post nanti kena tangkap sia-sia saja. <laughs> bye bye. Salam sejahtera. Hu, ini memang hebat berita berita betul-betul tidak sangka. <laughs> Saya perlu ketawa dulu lah. Zuraida Kamarudin sudah jatuh di tangga, bukan tangga ini balak mungkin. Ah, Leri gantung 12 ahli majlis tertinggi. PBM termasuk Zuraida Kuang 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 Berakhirlah sudah <laughs> Apa cerita ni tuan-tuan dan ha Mari kita baca sama-sama Kemelut yang melanda parti bangsa Malaysia Baru ditubuhkan sudah ada kemelut Kesian betullah Baru ditubuhkan sudah ada kemelut Belum pernah pilihan raya pun Sudah ada masalah Kemelut yang melanda parti bangsa Malaysia Semakin parah apabila 12 ahli majlis tertinggi termasuk Datuk Zuraida Kamarudin digantung keahlian dan jawatan. <laughs> Aduh, Zuraida Kamarudin baru dilantik dengan jawatan yang besar, gila, tinggi. Sekarang sudah digantung keahlian dan jawatan. Macam mana mau undi kalau begini? Saya terus terang, saya hanya undi parti yang stabil. Hahaha. <laughs> Menurut Datuk Leri Seng, Seng yang mendakwa masih Presiden Parti itu, tindakan tersebut dilakukan karena penglibatan individu berkenaan yang didapati menggugat kepentingan Parti dan kepimpinan. <tindikasi> berdasarkan Perlembagaan PBM Pasal 60 Kurungan 3, saya membuat keputusan untuk menggantung individu ini daripada jawatan mereka dalam majlis tertinggi berkuat kuasa serta merta. Ini termasuk Datuk Zuraida Kamarudin sebagai ahli biasa dalam PBM. Katanya dalam satu kenyataan di akaun Facebook pada Jumaat. Mereka yang digantung adalah Haniza Muhammad Taha, Dr. Daroyah Alwi, Rahima Majid, Dr. Sati Kumar Govindaraju, Muhammad Saiful Bahari Syari, Naim uh, Naim Brundagej, Abdul Aziz Abdul Kadir, Zakaria Abdul Rahim, Munira Abu Bakar, Datuk Chua Lian Chi, Datuk Roger Tan Seng Huat dan Al Bakri Salim. Tindakan tersebut dibuat sehari selepas Setiausaha Agung PBM Nur Hizwan Ahmad dan Ketua Penerangan Zakaria Abdul Hamid digantung jawatan berkuat kuasa serta merta. Nah, dalam pada itu, Larry Seng menegaskan bahawa beliau menolak dan mengecam sebarang tindakan politik yang menjejaskan kepercayaan terhadap dirinya sebagai pemimpin sehingga menyebabkan kekeliruan ahli parti serta orang ramai. Katanya jadi jawatan mereka akan digantung sehingga jawatan kuasa disiplin dibentuk dan melihat perkara itu selepas pilihan raya. Jelas beliau. Sehubungan itu satu mesyuarat majlis tertinggi akan dilaksanakan pada ahad ini di Sareke, Sarawak pada jam 3 petang bagi membincangkan dan menyelesaikan perkara itu dengan segera. Katanya saya akan menggunakan pasal 21 kurungan dalam perlembagaan parti untuk membolehkan mesyuarat ini diadakan segera, walaupun kurang tujuh hari notis seperti yang diperuntukkan dalam perlembagaan. Mereka yang digantung tidak akan dijemput untuk menghadir mesyuarat ini dan surat penggantungan sudah dihantar kepada mereka. Okey, so tuan-tuan dan puan-puan, ha, nah, disahkan Zuraida Kamarudin memang ini saya rasa inilah mungkin Inilah mungkin dekat-dekat pengakhiran Karya <tik> politik Zuraida Kamarudin Aduh, daripada PKR, pergi bersatu, sekarang PBM Semua masalah 12 ahli majlis tertinggi PBM termasuk Zuraida Digantung keahlian ah, ha, Digantung keahlian dan jawatan ah, ha, Kita jumpa lagi Bye-bye